Assalamualaikum. Nama saya Arif Danish bin Muhammad Fadli, Al-Madrasah Sati Fisiliti Anajar Bukit Katil Melaka. Arif belajar 3. Hari ini Arif pakai baju Melayu. Baju Melayu merupakan baju tradisional. Ianya merupakan baju kebangsaan. Baju Melayu biasanya akan dipakai secara harian, seperti menunaikan sembahyang, untuk dipakai ke pejabat atau sekolah pada hari Jumaat. Cantik tak baju Arif? Sekian, terima kasih.